Sementara itu, operasi mencari dan menyelamat prajurit Lance Corporal Adrian Baitim yang hilang ketika latihan menyelam di perairan Pulau Undan Melaka diteruskan jam 7 pagi tadi. Operasi yang memasuki hari ke-6 itu dipertingkatkan dengan penggunaan alat pengesan sonar bagi imbasan dasar laut kedalaman 40 meter. Pengarah Maritim Negeri Melaka dan Negeri Sembilan, Kapten Maritim Iskandar Ishak maklumkan operasi membabitkan 189 anggota daripada pelbagai agensi. Katanya alat pengesan sonar dikendalikan anggota pasukan Ukur Medan daripada Pusat Hidrografi Nasional PHN. 12 penyelam Pusat Latihan Peperangan Khusus PULPAK turut membantu operasi selaman bagi pengesanan sonar. Setakat pagi tadi, penyelaman dilakukan di beberapa lokasi yang dikesan tim sonar. Namun, belum ada sebarang penemuan dilaporkan. Dalam kejadian jam 5.30 petang Selasa lalu, Adrian, 25 tahun, dilaporkan hilang ketika menjalani latihan juruselam exercise pada harimau.